Okey, kita sambung semula bahagian graphical user interface. Okey. So tadi saya terangkan berkenaan dengan container. So container ni dengan kata yang lain, contohnya adalah jenis container yang kita masukkan adalah JPanel dan juga JFrame. Okey, JPanel juga JFrame. Okey. So kalau JFrame ni kita gunanya adalah kita nak menempatkan ataupun kita nak masukkan komponen-komponen yang lain. Contoh Contoh JTextView, JLabel, dan sebagainya. Nanti kita akan tengok. Dan bila kita menggunakan container, kita kena gunakan layout manager. So this container used to group component. Container used to group component. So bermaksud kita container ni boleh merujuk kepada JPanel dan merujuk kepada JFrame. So JPanel dan JFrame gunanya untuk kita nak groupkan komponen. Kita nak group komponen. A layout manager is used to position and place component in container. So layout manager memang akan digunakan. Kita tengok container classes. So kita ada JFrame. JFrame, apa tu JFrame? Is a window. Frame ni adalah window lah. Frame is a window. JFrame is a window not contained inside another window. Not contained inside another window. It is the container that hold other swing user interface component. Seperti yang saya katakan tadi, JFrame ni adalah contoh kepada container. So JFrame ni akan menempatkan ataupun akan memasukkan komponen swing yang lain. Contoh text area ataupun text field, label dan sebagainya. Kemudian JPanel, an invisible container that hold user interface component. Apa beza JPanel dengan JFrame? So JPanel ni, JFrame, bila you buat JFrame, you akan nampak dia punya components. So dia akan menjadi bentuk Windows. Windows tu adalah JFrame actually. So dalam window kita boleh ada ataupun kita boleh tempatkan swing component. Contoh seperti yang saya katakan tadi, kita boleh masukkan text field, button dan sebagainya ke dalam container JFrame. Tapi kalau JPanel bila you buat, you takkan nampak seperti mana JFrame. Sebab dia ada invisible. Invisible ni dia tak nampak. So bermaksud JPanel ni you akan letak di dalam frame. JFrame tak boleh letak dalam panel. JFrame tidak boleh dimasukkan ke dalam JPanel. Tak boleh. Apapun bila you create graphical user interface, you kena ada JFrame. Tak ada JFrame, tak boleh. So JPanel, bila you create JPanel, you kena masukkan ke dalam JFrame. Bukan JFrame dimasukkan kepada JPanel. Tetapi JPanel mesti dimasukkan kepada JFrame. Nanti kita akan tengok bagaimana kita nak add. So apa beza JFrame dengan JPanel? JFrame kita boleh nampak. So JPanel tak boleh nampak, invisible. Yang kedua, JFrame ni dia tak boleh nested. Maksud dalam frame ada frame, tak boleh. Tapi dalam panel kita boleh. Dalam JPanel kita boleh ada lagi JPanel yang lain. Itu dimasukkan dengan nested. Kemudian can place panel inside a container that includes a panel. Nanti kita tengok. Can place panel inside a container. Dalam kes ni kita boleh masukkan panel ke dalam JFrame. Dalam JFrame. JDialog pop up windows or message box to receive additional information from the user or provide notification that an event has occurred. Ini contoh kalau you nak delete data, sudah akan keluar. Adakah anda pasti? Are you sure? Itu adalah dialog. Nanti kita akan tengok. JApplet, a subclass of applet, must extend JApplet to create a swing-based applet. So sekarang kita tengok satu persatu. Component is a superclass of all the user interface class.
Component is a superclass of all the user interface class. Okay, kita tengok component ni adalah satu kelas yang terdapat di dalam package java.awt. So bila you all tengok yang sebelum ni, tengok saya lebih suka bila you tengok sini, mana dia? Okey. Ni komponen. Okey. Ini komponen ni berada dalam, tengok komponen ni adalah satu kelas yang berada di dalam package Java AWT. Okey, saya ulang balik. Komponen adalah satu kelas yang berada di dalam package Java.awt. So dalam superclass komponen, dalam superclass komponen inilah kita akan ada komponen-komponen yang lain. Okey, contoh kita ada ni button, text field. So JComponent ni dia berada di top of Java AWT. That's why dia adalah lightweight. Mana dia? Okey. So bila saya sebut benda ni, you kena refer balik kepada diagram yang saya tunjuk tadi tu. Okay, so component is a superclass of all the user interface class. Contoh dalam komponen ni, kita tahu dia berada di dalam package java.awt. So dalam package java.awt, kalau komponen button, kita gunakan button ataupun text field ataupun label. Kemudian JComponent is a superclass of all the lightweight swing component. Contoh, kali ini kalau dalam komponen kita ada button. Dalam JComponent kita ada JButton. So lain komponen lagi, contoh dalam komponen kita ada text field. Dalam JComponent kita ada JTextField. So text field dengan JTextField ni adalah kelas. You kena ingat dia adalah kelas. JComponent is an abstract class. JComponent is an abstract class. Cannot use new JComponent. Nampak? Sebab kalau abstract class kita tak boleh gunakan new to create an instance of JComponent. So bermaksud bila kita ada JComponent, kita dah belajar dulu apabila ada abstract class, bermaksud dia mesti ada abstract method. Okay, mesti ada abstract method. Kena ingat, abstract class, bukan kebiasaan. Abstract class ni, bila kita sebut sebagai abstract class, dia mesti ada abstract method. So kita akan tahu apa tu abstract method. Okay, you all dah belajar. Use the constructor of subclass of JComponent to create JComponent instances. So kita akan gunakan constructor. Use the constructor of subclasses of JComponent to create JComponent instances. Nanti kita akan tengok. An instance of a subclass, an instance of a subclass can invoke the accessible method defined in each superclass. An instance of a subclass can invoke the accessible method defined in superclass. So maksud bila subclass kita boleh gunakan method yang berada dalam superclass. Itu bagusnya inheritance. Okey, apa ni? Okey. Kita tengok Ini adalah komponen-komponen yang terdapat dalam Java Swing. Okey, dalam Java Swing. So kita ada JLabel, JList, macam-macam lah. Kemudian banyak komponen kat sini. Okey, selalu yang akan kita gunakan adalah JLabel, JButton, JTextField, JTextArea, okey, dan sebagainya. Okay. The helper classes are not subclass of component. Tengok sini sekali lagi. Okay. Ini adalah kelas yang merupakan kepada abstract class JComponent. Kita tahu JComponent tadi adalah
J component adalah abstract class. Okay, J component adalah abstract class. So ini adalah apa ni kelas ataupun swing component yang menjadi subclass kepada J component. Okay, so kita ada J text field, okay, J text area, kemudian J text box dan sebagainya. Okay, so dalam J apa ni kita ada apa ni abstract button ni adalah abstract class. Okay, yang masuk yang bentuk italic ni dia adalah abstract class yang berbentuk italic. J component adalah abstract class, abstract button pun adalah abstract class, J text component pun adalah abstract class. Okay, yang bukan bentuk italic ni adalah kelas yang biasa, bukan abstract class. Cuma yang abstract class adalah J component, abstract button dan J text component. Okey. Selalu yang kita gunakan adalah J button, okay, dan J text field, okay. Kemudian J label mana? J label di sini. Okay, tak apalah. Yang ni you all tak perlu hafal lah. Kita tengok. Okay. The helper class are not subclass of component. The helper classes are not subclass of component. Di mana ni? Okay. So kita tahu J component adalah subclass kepada container. Okay. Dan the helper class. Di mana helper class? Di mana helper class? The helper class ada di sini. Tak ada. The helper classes are not subclass of component. Di mana helper? You nampak tak helper class? Ni sinilah helper class ni. Helper class ni adalah grafik, color, font. Ni adalah helper class. Okay, boleh ingat. The helper classes are not subclasses of component. Nampak? Dimension, font matrix, color, grafik. Ini semua adalah helper classes. Okay, helper classes. They are used to describe the properties of quick components such as graphic, content, color, font dan dimension. Okay, yang bentuk ni yang ada color ni, dimension, font matrix, color and graphics. Mereka ni adalah helper classes. Okay, helper classes sebab dia bukan merupakan subclass kepada komponen. So dia sebaris So mereka ni semua adalah subclass kepada class object. Okey, kemudian frame. Okey, sekarang kita akan pergi satu persatu. Frame is a window that is not contained inside another window. Frame is a window that is not contained inside another window. Okey. Maksud dalam frame tidak boleh ada frame. Okey, kena ingat dalam frame tidak boleh ada frame. Tetapi kalau panel, di dalam panel boleh ada panel yang lain ataupun kita sebut sebagai nested panel. Kita tahu frame dan panel adalah container. Apa maksud container? Container itu adalah tugasnya kita nak menempatkan ataupun kita nak memasukkan komponen-komponen yang lain. Contoh text area, text field dan sebagainya. Frame is the basis to contain other user interface component in Java GUI application. Okay, basic. The frame class can be used to create windows. Okay, so kena ada. Maksud kalau tidak ada frame, bermaksud tak boleh buat graphical user interface. Okay, the frame class contain rudimentary functionalities to support features found in any frame window. Nanti kita akan tengok. For Swing GUI program, use JFrame class to create windows. Okay, kita gunakan Swing. Contoh di sini adalah apa ni? Okay, ada dua pendekatan, dua approach. First approach, kita declare and create object of type JFrame, kemudian use various method to manipulate windows. Okay, ini adalah first approach. Nanti kita akan tengok. Apa maksudnya? First approach, declare and create object of type JFrame. Okay, nampak?
Okey, gunakan JFrame. So JFrame ni adalah kelas yang terdapat di dalam package java.swing. Okay, you kena ingat JFrame ni adalah satu kelas yang terdapat di dalam package java.swing. That's why you kena import. Okay. Kemudian JFrame ni tugasnya untuk apa? Kita nak create windows. Okay, window. Okay, JFrame, frame new, JFrame, my frame. My frame. Nampak? Ni. Okay. Ini contoh first approach. Apa first approach tadi? Declare and create object of type frame. Declare and create object of type JFrame. Okay. Sekarang ni kita tengok. So dalam frame ni kita ada method set size, kita ada method set visible, set default close operation. Okay. Apa ni? JFrame.exit on close. Apa tugasnya? Kita akan tengok. Okay, tengok ini senang kita tengok. Ini adalah penggunaan pendekatan yang pertama. Okay. Sekarang kita tengok JFrame, frame new, JFrame, my frame. Ini adalah maksud dia adalah tajuk kepada Windows. Bila you buat JFrame, frame equal to new JFrame, my frame, bermaksud kita akan create satu Windows. My frame ini tajuk dia, my frame. Okay. Set size, okay, kita tentukan set size 400 and 300. Okay, ini dalam pixel. Okay, dalam pixel 400 and 300. Okay, kita tengok set size, set visible dan set default close operation. Ini semua adalah methods. Okay, set visible, set frame dengan set size. Okay, set size dan set visible adalah method yang terdapat dalam component class. So kita tahu J component adalah subclass kepada component. Ingat J component merupakan subclass kepada kelas component. Di dalam kelas component kita ada method set visible dan juga set size. So bermaksud subclass boleh menggunakan method yang terdapat dalam superclass iaitu component. So bermaksud frame.setSize, okay, set size dan set visible kita tahu adalah method yang terdapat dalam superclass iaitu component. So kita just boleh guna aja. Okay, kita boleh guna. So frame sini kita sebut kita apa ni? Kita gunakan set size 400, okay, dan 300. Ini dia punya 400 berkenaan dengan panjang dan lebar. Frame.set visible true. Okay, true. Kalau you letak false, you takkan nampak frame ni. Okay, kalau you set sebagai false, okay, contoh you letak false, you takkan nampak benda ni. Okay, takkan nampak benda ni. Okay, so dia akan hilang. So set visible, so kalau true, so barulah you akan nampak. So you gonna nak senang, you write this program and then try run. Okay, try run, so you akan nampak perbezaan dia. Okay, so set default close operation, JFrame exit on close. Apa maksudnya? Tujuan adalah kita nak tutup frame. Contoh bila kita klik pangkah ni, bila kita klik yang X ni, so sistem akan close. Okay, sistem akan exit. Itu maksudnya. Okay, set default close operation. So dan kurungan JFrame.exit on close. Ni semua kena huruf besar ni, exit on close. So maksud bila you klik X ni ataupun pangkah ni, so dia akan terus stop execute. Okay. Itu yang dimaksud. Itu kita menggunakan pendekatan yang pertama. Pendekatan yang pertama. So kita create objek daripada kelas JFrame. Betul ke? So kita declare and create object daripada kelas JFrame. Okay. And then use various method. Apa maksud declare and create object of type JFrame? Declare and create. Inilah kita declare JFrame, frame adalah berjenis JFrame, kemudian kita create object. Ini maksudnya kita declare and create object bagi kelas JFrame. Okay, kemudian
Use various method to manipulate video. Use various method, apa method dia? Method set size, method set visible untuk kita nak manipulate frame. Set size berapa? 400 panjang, 300 lebar. Set visible, true, kita nak menampakkan frame tersebut. Okay, itu yang masukkan dengan first approach. For the second approach, create class containing application program by extending definition of class JFrame. Extending. Okay, by extending definition of class JFrame. Utilize mechanism of inheritance. So, bila kita tengok di sini, dia tidak menggunakan extend. Dia tak menggunakan konsep inheritance. Tidak menggunakan konsep inheritance. Okay, macam ini saja. Tapi, okay, tengok yang second approach. Tengok. Dia menggunakan konsep inheritance. Okay, ada beza tak? Konsep pertama tidak menggunakan inheritance. Okay, bukan konsep pertama. Okay, kita stop dulu dalam 5 minit. Sorry, dalam 5 second sebab saya akan split video.